Tapi sejarah yang berlaku selepas konflik, contohnya selepas pemerintah bagi Noor Omar, di Terengganu ini tak ada konflik sampalah kepada kedatangan British. Tak ada konflik. Sama juga di negeri Kelantan, Kedah selepas Siam, di Johor, di negeri-negeri Melayu Utara, ataupun di negeri-negeri Melayu tidak bersekutu ini, tak ada pun sebarang konflik. Eh? Setelah kedatangan British itu tetapi itulah yang sering disebut British. Bahkan masa British campur tangan di Perak tahun 1874. British guna alasan bahawa di Perak itu berlaku perang saudara, perebutan takhta. Bila saya kaji kes di Perak ni, tak ada pun perebutan takhta. Tak ada pun perang saudara. Semua sejarah yang saya kaji di negeri Melayu sepanjang kurun ke-19 Menyebabkan apa yang saya nak rumuskan dalam buku saya ialah zaman stabil. Zaman British masuk campur itu zaman stabil. Di setiap negeri Melayu tak ada masalah pun. Tak ada sebuah negeri pun yang ada dalam keadaan kekacauan masa British campur tangan tersebut. Tapi itulah apa yang digambarkan oleh British adalah kekacauan-kekacauan yang akhirnya digunakan sebagai alasan untuk campur tangan. Begitu juga setengah sajana yang bila membincangkan institusi kesultanan ini. Saya ambil contoh Profesor Zainal Abidin Wahid. Ha? Dalam tulisan dia tentang kesultanan Melaka dan juga teks Sulatul Satin. Dia mengatakan bahawa amalan institusi kesultanan Melayu sejak daripada Melaka itu adalah bersifat mutlak. Mutlak ni apa maksud dia? Bahawa pemerintah itu dia melakukan tindakan ikut suka dia saja. Secara kuku besi. Dan tidak boleh dibuktikan apa yang dia buat. Tetapi bila saya lihat undang-undang Kanun Melaka, kemudian saya kaji setiap undang-undang di Perak, di Kedah, termasuklah Kanun Mulu ini, maka saya dapati bahawa setiap undang-undang itu dia akan bermula dengan penyataan yang menegaskan bahawa raja itu adalah selalunya akan memetah dengan mewakili